Pasukan bola sepak Thailand menyifatkan kehilangan 21,000 tempat duduk di Stadion Nasional Bukit Jalil adalah satu rahmat buat mereka menjelang pertemuan menentang Harimau Malaya malam esok. Bagi jurulatih Thailand, Ezra Poking, pasukannya bernasib baik dengan keadaan terkini Stadion Nasional Bukit Jalil. The day before the game is just now to be strong mentally, to be prepared for a very tough game with stadium crowded. I guess we are a bit lucky with the concert that reduced 20 something thousand. We are happy for that, but we know that still will be a very, very difficult and tough match. Rabu lepas, Persatuan Bola Sepak Malaysia FM mengesahkan 21,000 tempat duduk di Stadium Nasional terpaksa dikosongkan kerana dihalang oleh struktur pentas konsert Jay Chow yang sedang dalam proses pemasangan.